Okay, silakan Abu ya Ahmad Cempaka. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang Muhammad Datuk Speaker, saya pun untuk mendapat jawapan bagi soalan saya nombor 7. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih pada Yang Berhormat Datuk Speaker. Terima kasih pada Cempaka soalan nombor 7 dan saya mohon untuk menjawab soalan cempaka sekali dengan uh, soalan lembongan nombor 18 pada hari ini. Untuk makluman uh, Yang Berhormat uh, Cempaka isu mengenai waste nanostik yang masih lagi ada dalam negeri Kelantan. Uh, untuk makluman uh, Cempaka dan juga lembongan kerajaan negeri Kelantan uh, melalui pihak berkuasa tempatan tidak pernah mengeluarkan ataupun meluluskan lesen jualan dan juga operasi penegakan nanostik dan juga web dan Kelantan bersama dengan Johor antara dua negeri yang masih lagi istiqamah tidak membenarkan atau memuluskan lesen vape uh, operasi web di dua negeri inilah dan uh, semalam ada statement daripada uh, Datuk Seri Timbalan IGP yang menggalakkan pihak berkuasa tempatan supaya menilai sama ada untuk memberi lesen wig kepada peniaga kerana wig menjadi satu acama besar yang mana disalahgunakan untuk jadi uh, untuk menghisap barang telarang sintetik. Uh, jadi saya tanya yang mana kepada kerajaan negeri, melalui musyarat Esco tahun 2015 uh, 10 tahun dah 10 tahun dah kita tak pernah mengeluarkan sebarang lesen wig ataupun nanostik uh, dan uh, kenapa ada lagi premis yang menjual wik? Kerana dijual secara haram. Ha, secara haram dan soal cempaka apakah langkah negeri? Satu sajalah, kerana kedai itu haram, kita mengadakan operasi berkala. Dan di pihak PBT, kita meletakkan KPI kepada bahagian perkuasaan untuk melakukan pelbagai operasi. Operasi lembu, operasi kebersihan operasi ilan, operasi tutup aurat dan web antara operasi berkala yang kita adakan dan untuk makluman saya bacakan di sini, laporan operasi web bagi tahun 2024 itu sebanyak 40 kali, PKB sahaja dan sitaan sebanyak 67 premis dan ada yang berulang itu pada tahun 2024 dan pada tahun ini 2025 untuk operasi web pada Januari ada 4 kali operasi pada Februari ada 3 kali operasi pada Mac ada 3 kali operasi jumlah operasi 10 kali operasi dan jumlah premis yang disita 16 tetapi walaupun kita sita premis dia akan buka balik buka balik kerana web ni dia modal dari kecil titik sahaja dapat duit untung yang yang banyak dan uh, untuk operasi ni kita di pihak PBT kan ada, ada kuasa uh, premis saja. Dan untuk rampasan dipanggil peranti ataupun device itu bawah dia bawah sirim dia ada beberapa jabatan yang uh, yang lebih bertanggungjawab atas web lah kita bawah uh, premis saja dan tak ada jabatan yang biasa kita adakan operasi bersama antaranya Jabatan Kastam Diraja yang mengawasi import ekspor produk wit serta penguatkuasaan terhadap barang seluduk atau tidak bercukai. Ha, jumpa bagi yang seluduk ya apa. Kita premis saja saya bagi pemahaman sinilah. PDRM terlibat dalam operasi bersepadu terutama jika wujud unsur jenayah seperti penjualan pada bawah umur atau bahan terlarang. Ha, ada ada. Di apa? ADK terlibat dalam kes web yang disyaki dicampur dengan bahan telarang atau dadah. Sekarang ni dipanggil enggak apa? mushroom eh? Mushroom itu masalah. Sirin berhad. Sirin uh, sekiranya berlaku peranti elektronik nanostik atau web uh, tidak selamat segi bateri dia ataupun alat pemanas. Dan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan ha Kausara Hidup KPDN terlibat dalam pemantauan penjualan web tanpa kawalan harga dan penipuan label labeling dia kata produk ni tapi produk lain. Masalah kita hadapi sekarang ini masalah kandungan nikotin dalam web. Sebelum ni bahagian kuasa farmasi dia ada satu kuasa untuk uh, kandungan nikotin dalam dalam web. Setelah, setelah uh, nikotin ditarik balik eh, daripada jadual beracun bawa akta racun 52 uh, tiada lagi agensi kerajaan yang ada bidang kuasa ha, untuk membuat pemantauan kandungan nikotin dalam web. Ha, kalau sebelum ni hanya dibenarkan di bawah 20 ml sahaja dalam satu. Satu dia panggil pot ataupun cartridge dia sekarang ni. Ha, tergantung siapa-siapa boleh jual web, siapa-siapa boleh isap web di mana-mana sehinggalah Oktober tahun ini akan dikuatkuasakan Uh, seluruhnya akta 852 akta kawalan produk merokok dan uh, kesihatan awam uh, 2024, jadi kita mohon uh, kepada semua berilah kesedaran kepada uh, generasi kita anak-anak kita, pelajar sekolah, supaya uh, uh, tidak terlibat uh, dalam web di Kelantan khususnya dan Malaysia amnya, terima kasih Ya, cempaka. Uh, terima kasih kepada Datuk Speaker uh, dan saya ucap terima kasih juga pada soal jawapan yang telah diberikan dengan panjang lebar sebentar tadi uh, yang menunjukkan kekangan kekangan kita untuk menghadapi mengatasi masalah tersebut uh, dan daripada jawapan yang telah diberikan tadi juga ada disebutkan bahawa antara langkah untuk yang diambil oleh uh, beliau adalah dengan mengadakan operasi bersepadu yang melibatkan agensi-agensi persekutuan seperti Kastam, PDRM, Farmasi dan sebagainya. Cuma soalan saya yang ini saya dapat tahu, sejauh mana sebenarnya kesanan operasi bersepadu yang dibuat tersebut bersama dengan PDRM dan sebagainya daripada segi agensi-agensi persekutuan tersebut memandangkan polisi persekutuannya untuk web, nanostate dan sebagainya tak apa hanya kita negeri Kelantan saja yang tidak membenarkan jadi setakat mana mereka ada kesungguhan untuk mengatasi masalah tersebut satu, yang keduanya uh, berdasarkan pada jawapan yang diberikan itu kekangan untuk menyelamatkan anak-anak uh, bangsa generasi kita ini adakah kita ini bersedia untuk membuat satu representasi kepada pihak persekutuan untuk sebenarnya buat support kita tiru supaya kita untuk mengharamkan uh, nanovic dan uh, apa ni mushroom dan sebagainya tersebut. Sekian terima kasih. Terima kasih cepat ke atas soalan tambahan. Hmm. Ya berbalik kepada political will, keinginan kita lah. Sebab kita ingin terus menghapuskan uh, rokok daripada bukan hanya wick, wick ni e-cigarette, rokok tradisional dan juga termasuklah rokok-rokok uh, -rokok elektronik Sebelum daripada ni telah dibuat satu dasar dan keputusan iaitu di bawah GEG Generational Endgame Bawah Menteri Kesihatan dahulu yang telah meletakkan satu timeline untuk pengharaman terus rokok kepada generasi yang berumur 18 tahun ke bawah namun telah dibuat revision dan ditarik balik dan dibenarkan penjualan web menyebabkan uh, nikotin ditarik balik daripada Uh, kepala tiga jadual C akta racun 52 menyebabkan uh, tergantung. Begitulah okay, saya beritahu tadi, pada Oktober tahun ini akan mulai dikuatkuasakan sepenuhnya akta 852. Dalam tempoh ini, di Pak Kerajaan Persekutuan uh, dalam peringkat advokasi memberikan kesedaran, kempen-kempen uh, pada para pelajar, pada guru-guru, sekolah-sekolah uh, dan masyarakat komuniti uh, untuk sama-sama kempen. Tidak lagi uh, dibenarkan jualan web Uh, merata-rata dan uh, di pihak kita kita apa ni telah melaksanakan ikbar inisiatif kelatan bebas asap rokok pada tahun 2013 lagi dah lama usaha kita dan kita antara negeri yang diiktiraf di peringkat Asia uh, Pasifik eh, bersama lima negeri lain yang telah berusaha pada awal untuk menghapuskan uh, rokok uh, tu sami betul mestilah uh, kepada generasi di bawah 18 mm. tahun. Itu saja dari saya. Terima kasih. Okey, Jelawa. Terima kasih kepada <coughs> tuan speaker. Uh, soalan tambahan saya, adakah uh, kerajaan bercadang untuk menggobal by law ataupun undang-undang kecil di peringkat PBT untuk mengekang uh, budaya atau apa peniagaan web ini? Itu saja. Terima kasih. Terima kasih jelawak belakang. ha, soalan tambahan. Sebelum kita tahu kita ada punca kuasa di pihak, pihak berkuasa tempatan berkata lesen. Ha, kita daripada dulu kita tak keluarkan lesen untuk jual web. Dan nah, kita di bawah syarat lesen kita takkan tiada penjualan web. Ha, kita hanya ada dua sahaja tindakan kita boleh buat sama ada kita compound yang pertama ataupun kita tarik balik lesen dan masalahnya berlaku tiada kedai vape yang betul-betul premis vape yang ada hanya sambil-sambilan dia jual prepaid belakang tu ada vape vape ni dia duduk dalam botol nah, Kadang-kadang dia kata perfume nah, dia jual handset nah, belakang tu ada ada vape nah, dia ada kafe hipster kafe tapi ada vape bukan hanya betul-betul jual web, tapi <laughs> hanya sampingan sahaja ya kalau kita ambil tindakan untuk tutup terus uh, akan akan ada ada isu lah. Kerana dia ni berniaga sampingan sahaja. Ha, Dan kita akan buat pemantauan berterusan. Dan ada lagi signboard-signboard lama yang tidak diturunkan. Ha, InsyaAllah saya telah arahkan kepada pembicara supaya turunkan signboard-signboard yang lama yang telah kedai ditutup. Tapi signboard tu kena, nak buat turun tu kena guna sky lift. Eh. Kos kepada kita lah. Ha, kita setakat ni kita hanya menggunakan syarat lesen sahaja dan belum lagi ada apa perbincangan untuk adakan undang-undang kecil khusus untuk web kerana pihak persekutuan ada ada satu uh, keputusan untuk membenarkan web terima kasih